Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Pengstrukturan dan penggemblengan semula ekosistem perniagaan dan perindustrian amat penting supaya ia mampu beradaptasi dengan ekonomi masa depan dan penghasilan nilai secara efektif, kata Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad. Beliau berkata pengstrukturan semula ekosistem perniagaan adalah satu daripada tujuh teras strategik yang dibangunkan sebagai kunci untuk menjayakan inisiatif Wawasan Kemakmuran Bersama 2030. Enam teras lain ialah strategi penerokaan aktiviti pertumbuhan ekonomi baru, transformasi modal insan, pengukuhan pasaran buruh dan peningkatan pampasan pekerja, kesejahteraan sosial, keterangkuman wilayah dan modal sosial. Perdana Menteri berkata demikian ketika berucap melancarkan WKB 2030, penyusunan semula keutamaan pembangunan Malaysia, iaitu kerangka hala tuju negara bagi tempoh 2021 sehingga 2030 di Kuala Lumpur pada Sabtu 5 Oktober. Wawasan Kemakmuran Bersama 2030. Syabas dan tahniah di atas pelancaran Wawasan Kemakmuran Bersama 2030.